Baik. Hmm. Kemudian hukum imam sembahyang di luar masjid dan makmum di luarnya. Hukum imam sembahyang di luar masjid dan makmum di luarnya. Jika imam dan makmum sembahyang keduanya di fada', yakni di padang atau di rumah atau di madrasah atau di ribat maka disyaratkan hampir jaraknya jadi yani masafahnya di antara imam dan makmum. Tadi saya sudah sebut bila sembahyang bukan di masjid. Tak kiralah di surau ke, di padang ke, di madrasah ke, eh di perbatasan ke. Yang penting dia bukan masjid. Bukan masjid. Maka untuk mengesahkan sembahyang berjemaah antara makmum dan imam ni, apa syaratnya? Jarak antara imam dan makmum adalah hampir. Apakah ini maksudkan hampir? Tidak melebihi 300 hasta. Ini syarat 300 hasta ni tidak ada bagi berjemaah dalam masjid. Eh, 300 hasta ni hanya untuk berjemaah di luar daripada masjid. Tak kira surau ataupun padang eh, ataupun madrasah. Hmm. Ataupun apa-apa tempat lah yang tak dinamakan sebagai masjid. Dan di antara dua saf atau dua orang yang berdiri di belakang imam atau di kanannya atau di kirinya. Janganlah lebih daripada 300 hasta lebih kurang. Eh, ha, 300 hasta ni uh, makmum dengan imam. Jarak ni tak boleh lebih 300 hasta. Okey. Begitu juga kalaulah dia semayang, dia berdua. Imam seorang, makmum seorang. Jadi kalaulah makmum seorang tempat berdiri dia bukan di belakang tapi sebelah kanan. Okey, sebelah kanan imam. Orang yang kedua datang duduk sebelah kiri. Jadi kalaulah dia berjemaah duduk sebelah kanan imam ataupun duduk sebelah kiri imam jaraknya juga tidak boleh lebih daripada 300 hasta. Eh, jadi bukan ke belakang saja ke kanan dan kiri, -kiri juga tidak boleh jauh daripada 300 hasta. Ha. Baik. Hmm. Kemudian syarat berikutnya. Jika imam itu pada satu binaan seperti rumah atau madrasah atau lainnya. Yang penting ini semua bukan masjid. Uh, imam berada dalam satu binaan dan makmum pada binaan yang lain. Atau salah seorang daripada kedua pada binaan dan seorang pada kawasan lapangan ataupun di padang maka disyaratkan serta hampir masafat di antara keduanya bahawa tidak ada di antara keduanya ha'il yakni dinding yang menegah lalu kepada imam seperti syubak tingkap ni nah satu tak boleh jarak antara makmum dan imam tak boleh lebih daripada 300 hasta itu syarat yang pertama syarat yang kedua tidak boleh ada dinding yang meng halang makmum tadi sampai kepada imam. Tak boleh. Ha sama ada makmum sebelah kanan, makmum sebelah kiri, makmum apa di belakang. Jadi tidak boleh ada dinding yang menghalang dia sampai kepada imam. Eh dia bagi contoh tingkap. Tingkap tak menghalang makmum tadi nampak imam. Ha tingkap tapi tingkap menghalang makmum sampai. Tak menghalang nampak, tak menghalang tengok boleh nampak daripada tingkap. Tapi nak pergi kepada imam tak boleh. Ha. Jadi tingkap pun adalah dianggap sebagai penghalang. Eh, yang mengesahkan uh, apa solat berjamaah antara uh, makmum dan imam. Imam yang semayang sah dan masalah makmum tu. Eh, makmum yang berada di sebalik dinding sebalik tingkap tadi. Hmm. Atau Ha, tidak boleh ada yang menegah melihat Imam seperti pintu yang tertutup Semayang dalam rumah tu Imam berada dalam uh, bilik Makmum berada di ruang tamu bilik satu uh, apa satu tempat dalam rumah ruang tamu pun satu tempat dalam rumah jadi tempat yang berlainan antara ruang uh, tamu dengan bilik ada pintu pintu tertutup. Nah, imam kat dalam bilik, makmum kat luar bilik tak sah berjemaahnya. Imam sah semayangnya, makmum yang kat luar ikut imam tu tak sah. Sebab apa? Pintu tertutup. Eh, yang menyebabkan bila tertutup, makmum tadi tak nampak imam. Hmm. Menegah melihat imam. Atau sebahagian daripada makmum yang mengikut imam. Ataupun dekat dalam bilik dia ada imam dan ada beberapa orang makmum. Oleh kerana bilik kecil, dia tak sem, tak muat semua makmum nak masuk dalam bilik itu. Maka makmum yang baki semayang di luar bilik. Eh, di kawasan apa? Ruang tamu. Tapi masalahnya antara ruang tamu dengan bilik itu pintunya tertutup. Ha, bila pintu tertutup, makmum yang keluar ni tak sah. Eh? Ha. Dan... Mm, Supaya dapat lalu berjalan mendapat akan imamnya dengan berjalan yang beradat dengan tidak membelakangkan kiblat. Maknanya boleh makmum tadi yang berada di luar bilik untuk sampai kepada imam yang berada dalam bilik dia boleh sampai uh, dalam keadaan uh, dia tak perlu uh, dia tidak membelakangi arah kiblat. Eh? Kalaulah antara makmum berada di luar bilik imam berada dalam bilik Kemudian pintu bilik terbuka. Pintu bilik terbuka. Makmum yang berada di luar bilik ini betul-betul duduk berhadapan dengan pintu. Nampak makmum yang berada dalam bilik. Pintu terbuka. Jadi untuk sampai kepada imam yang ada bilik tu boleh. Ha, tak perlu alih apa beralih daripada arah kiblat maka sah tapi kalaulah nak sampai itu terpaksa membelakangi arah kiblat maka tidak sah eh? walaupun pintu terbuka baik dan supaya dapat lalu berjalan mendapat akan imamnya dengan berjalan yang beradat. Ini dalam biasa je lah. Kita berjalan ke hadapan, bukan ke tepi, bukan mundur ke belakang. Berjalan macam biasa. Dan tidak menghadap pada lalu itu Menganankan kiblat dan tidak mengapa. Pada lalu itu menganankan kiblat atau mengirikannya kiblat. Atau berdiri seorang daripada para makmum berbetulan dengan pintu yang hail. yakni yang mendindingkan. Yang terus melihat atau nampak ia akan imam. Itu saya kata tadi. Untuk sah jamaah yang berada di luar bilik. Perlu ada satu orang makmum di tengah-tengah pintu. Yang menghubungkan makmum dalam bilik dengan makmum di luar. <coughs> Uh, oleh kerana itu jika ada di antara imam dan makmum ha'il yang tersebut iaitu dinding atau tidak ada seorang yang berdiri daripada para makmum berbetulan dengan pintu tak ada orang di kalangan makmum yang semayang betul-betul depan pintu yang menghubungkan makmum di luar bilik dengan makmum di dalam bilik Nascaya tidaklah sah ikutan akannya. Ikutan makmum yang kat luar tu tak sah. Ikutan makmum yang berada dalam bilik tu sah. Ha. Maka apabila sah ikutan seorang yang berdiri pada berbetulan pintu itu akan imam nescaya sahlah ikutan para makmum yang di belakang atau yang di kanannya atau di kirinya eh, kalau ada satu orang makmum yang berdiri betul-betul di depan pintu bilik yang nampak imam yang berada dalam ataupun nampak saf makmum yang berada di dalam bilik dia berada di depan pintu maka makmum yang lain yang berada di belakang dia sah Makmum yang berada di belah kanan dia sah, yang berada di belah kiri dia juga juga sah. Inilah dia beberapa syarat untuk mengesahkan solah berjamaah sama ada imam dan makmum dua-dua berada dalam masjid atau imam berada dalam masjid sebahagian makmum berada di luar masjid ataupun imam dan makmum berada di luar masjid di luar masjid itu sama ada di padang ataupun di rumah ataupun di madrasah. Eh ataupun di mana-mana lah. Jadi itulah dia beberapa syarat. Eh. Syarat yang dikenakan untuk apa sahnya solat berjamaah di luar masjid. Syarat itu tak dikenakan untuk apa berjamaah di dalam di dalam masjid.